Assalamualaikum and good morning, pupils. Okay, so today is Monday, Isnin, 8th February 2021, and today's subject is English with Mr. Fizri. Okay, so how are you today? Okay, apa khabar hari ni? Saya harap semua sihat dan semua bersemangat nak belajar. Okay, so tajuk hari ini ialah My body is mine. My body is mine. Tubuh badan saya adalah milik saya. Kita nak belajar tentang badan hari ini, tubuh badan kita. Okay, so before we start, I will tell you what are the activities for today. Sebelum mula, saya akan bagi tahu apakah aktiviti kita pada hari ini. Okay, number 1. Watch videos about part of bodies. Watch, menonton video tentang bahagian tubuh badan. Nanti di dalam WhatsApp saya akan bagi link kepada video yang murid-murid kena tonton. So you just click on the link. Cuma klik sahaja and then dia akan buka video, so pupils listen to the video dan boleh nyanyi sama-sama. No problem. Okay, number 2. Pupils sing the song. Pupils, murid-murid nyanyi bersama-sama sambil menyebut perkataan-perkataan yang mereka boleh, kan. Okay, kalau tak boleh tak apa. Kalau boleh, ulanglah sampai boleh. Alright. And then, pupils answer the questions. Okay, murid-murid kena jawab soalan di dalam buku transisi. Buku transisi. Nanti saya akan beritahu muka surat berapa. Okay, last. Pupils label the picture. Okay, murid-murid kena label. Label tu kena tuliskanlah bahagian di gambar buku transisi itu. Okay. Okay, tak apa. After this, I will show you. Saya akan tunjuk yang mana. Okay, so now we want to learn about 4 parts of bodies. Okay, 4 bahagian tubuh badan kita yang sangat penting, very important to us. Okay, yang lain penting juga, tapi ini yang biasa kita sebutlah. Alright, so number 1. Okay, kita eja sama-sama. We spell together. H E A D, head. H E A D, head. Okay, follow me. Ikut saya. H E A D, head. Head. Okay, head. This is head. Ini bahagian head. Okay, this is head. Head apa head? Head is kepala. Okay, head. This is head. Okay. Okay, cuba pegang kepala masing-masing. Okay, touch your head. Okay, head. Okay. Number 2. Okay, huruf apa ni yang macam ular ni? Huruf apa ni? S H O U L D E R S. Okay, shoulders. Shoulders. Okay, again. Okay, kita ulang balik. Sila ikut. Please follow me. Okay, S H O U L D E R S. Shoulders. Shoulders. Okay, this is shoulders. This is shoulders. Okay, we have 2 shoulders. Ada 2 shoulders. So, what is this? Apakah ini? Okay, ini adalah bahu. Okay, shoulders.
bahu. Okay, number 3. Okay, K, N, E, E, S. Knees. K, N, E, E, S. Knees. Okay, huruf K ni di depan kan, tapi dia tak berbunyi. Kita bunyi daripada huruf N. Knees. Knees. What is knees? What are knees? Okay, knees. Knees, ni bahagian knees ni. Okay, tahu tak bahagian apa ni? Yang keras ni. Yang kita boleh bengkokkan ni. Lutut. Lutut. Okay, we have 2 knees. Ada 2 lutut. 1. Okay, mana tadi? Okay, 1, 2. 2 knees. Okay, last number 4. T, O, E, S. Toes. Okay, sama-sama T, O, E, S. Toes. Toes. These are toes. Apa ni? What is toes? What are toes? Jari kaki. Jari kaki. Toes. Okay. So. Apa ni? What is this? Okay. Bad touch. Bad touch. Bad touch meaning sentuhan tidak selamat. Ataupun sentuhan yang tidak boleh dilakukan. Alright. So, kita nampak. Okay. So, this is boy. Boy. B-O-Y. Boy. Okay. This is girl. G-I-R-L. Girl. Alright. Boy. Okay, kenapa ada palang-palang di bahagian sini? Okay. Okay, ini ada palang kerana ini adalah bahagian-bahagian yang tidak boleh disentuh oleh sesiapa. Okay. Orang tak boleh saja-saja nak sentuh, nak tengok bahagian-bahagian ini. Okay. Kecuali kalau sakit, pergi jumpa doktor, doktor kena check lah. Kan? Tapi kalau saja-saja nak tengok, nak pegang-pegang, kawan pegang-pegang, ataupun orang yang kita tak kenal nak pegang-pegang, tak boleh. Okay. So, ini bahagian ini kita panggil kemaluan lah. Ini kemaluan. Okay, ini pun kemaluan. Okay, ini bahagian dada. Okay, dan juga bahagian mulut. Mulut pun sama. Tak boleh bahagian sensitif. Okay, so, jadi apa kita perlu buat kalau orang pegang ke kan, ambil gambar ke tempat-tempat ini, kita kena bagi tahu pada orang dewasa. Kita kena jerit, bagi tahu pada orang dewasa. You tell your father or your mother or your teacher, bagi tahulah sesiapa yang ada di berhampiran anda. Okay, that's why we call it bad touch. Sentuhan tidak selamat. Alright. So after this, okay, lepas ini awak kena dengar lagu. Ada 2 buah lagu. Okay, saya akan bagi di dalam WhatsApp link dia. Dengar dua-dua lagu kena dengar. Lepas dah settle dengar, okay, di dalam buku transisi, okay, buku transisi, okay, open page 9 page 9. Muka surat 9. Page 9. Page 9. Okay, saya nak awak tuliskan day. Tadi dah ada kan? Monday. M-O-N-D-A-Y. Monday. Date. 8 February 2021. Kalau tak ingat, boleh tengok ulang balik di bahagian awal video. Dan ikut sahaja. Ada ambil pensel. You take your pencil. You trace. Follow ni. H-E-L-L-O. Hello. Okay. Ni pula. H-I. Hi. You follow. Ambil pensel. Follow slowly. Perlahan-lahan. Okay. And then bawah ni pun kena ikut guna pensel. I am a boy. I am
a boy. Ikutlah, ambil pensel. Ikut. Okay, senang je ni. Tak susah pun, very easy But slowly. Jangan tergopoh-gapah. Takut comot. So this is I am a girl. I am a girl. Saya seorang budak perempuan. Okay. Bila dah siap, okay. Kemudian I want you to label. Saya nak buat label head, shoulders, knees and toes. Okay, mana head dia? Okay, kat sini kan, head. Okay. So dekat sini tepi ni tulislah H E A D, head. Label. Letak anak panah head. Shoulders, kat mana shoulders? Bahu. Kat sini. Okay, kat sini pun boleh. Tulislah S H O U L D E R S. Shoulders, head, shoulders, knees. Knees kat mana? Knees, lutut. This knees. Okay, tulislah knees sebelah ni. K N E E S, knees. Okay. Buat anak panah kat sini. Okay, last kali toes. Okay, toes tak nampak kan dekat dalam. Tapi tak apa. Buat je dekat sebelah dia ni. T-O-E-S, toes. Gariskan kepada toes dia. Okay? Can you do this? Very easy, very simple. If you don't understand, you can ask me. Boleh tanya saya, no problem. Okay, if you have finished, please snap your this picture and send to me personally through WhatsApp. Okay, hantar melalui WhatsApp kepada saya secara personal, PM tepi. Jangan masuk dalam grup. Susah, saya nak komen nanti susah ataupun takut saya tak perasan. Okay, boleh Okay, that's all for today. And I hope you can do this. Okay, bye-bye.